Saya standard Waja. Nah, kita ni nak tukar button volume dan button adjust bass, straight, mid dan loose. Dulu. Elektronik ni, tapi tahan ni berapa tahun. Barang dah beli, dia punya nut button, tinggal kita nak solder, nak sedut dan solder balik. Ni button yang dah loose Waja. Clarion ke? Betul lah, Clarion. Kita beli kat Shopee je berharga RM9. Yang lama ni yang baru, fit lagi. Kita beli 4 biji standby. Kalau rosak nanti ada cover lah. Tu yang sedut. Kita proses sedut dulu. Kalau dia panas kan lepas tu tarik kan. Sikit. Kena buang timah-timah lama dan kita masukkan yang baru lah nanti, bawah solder. Ni yang lama lama punya. Kita dah ni dah buka, dia punya ni loose, dah loose longgar habis. Yang baru dia fit, tak boleh pusing. Dalam proses masukkan button yang baru kena hati-hati, teliti. Kita solder tak boleh buat je. Tengok dulu macam ni, dah nampak lah keluar masuk ni macam mana. Ni proses solder. Kita dah pasang solder. Satu sudah siap. Oh, dia punya kaki dia tak payah kelepit kan Boleh je kelepit kan. Nanti nak buka susah kan. Kalau ikut ni kena kelepit kan.
bersihkan. Bersihkan terus. Lepas solder kena bersihkan lah. Dia lama ni, lebih 15 tahun pakai. Dah siap. Okey, dah siap lah ni. Tinggal proses pemasangan. Ya, kita pasang semua cover tu Cover ni cuma pakai klip je. Boleh tarik keluar dan pasang pun kita klip balik. Ini yang lama. Ada spare 2. Dari original ni lebih sedap lah daripada local China apa. Suara lagi best. Banyak orang buang lah radio macam ni. Tapi boleh bikin balik, kita bikin. Dari klip ni keliling kan. Okey bos, sudah siap. Saya sudah set. Sudah boleh. Saya sudah sedut, sudah solder. Settle, on off pun okey.